Kau kendari untuk kau menung tu. Balik, menung bentar. Mereka awak mah. Siapa yang baca? Saya samlang misya. Ush, Peter bos. Yang saya kum using batang biang di penyam. Banyak kau baca yurik Hindu. Ni dan kau nak kebut, apa nak jengkulut? Yang ini, hai udah mentang. Pecah, tecah, lor. Beli pimpin padu. Gerang cuan mentang, im. Lapi, haka pur, papian. Syih, mentang nang kam cencar, panuat yuting supenian. Pan yang kebawat lok. Ni, pasia payong kumdo. Kepor menmit, kadi kepor mentia. Bap mimpin naram yang ladi, halor ke jengtia. Nakwa ai pimpin lawan untuk kejan. Hah? Eh, ngam tere. Beri yuk pimpin lawan kejan kejong ah. Baik, benar deh. Shish meh. Ngangam dah kambang paham meh itu kisike. Belak ada beri suri weh. Daru barang kai meh, ngadu syunrang. Ngadu mem yang ngat, ngan penih. Kata, kena ikam nam nuki rakyat. Lempik jizun kam jong siim. Okey bos, ini langsung tu. Tawon ayang ah, ayang liupat perarangbata, perarangba. Kong, okay tim, kita di move. Kua bagi beliau jaga departemen jungi. Kenalong ke bakuan mentoy. Habang itu dah nak tak kebah kami. Jangan kali bakal kejat beliau.